Okay, hello everyone. Hopefully you guys doing fine uh, right now and stay at home. Okay, so hari ini saya akan masuk uh, bab yang uh, topik yang seterusnya dalam bab elektromagnetan. So hari ini uh, saya akan terangkan tentang aruhan elektromagnet. Okay So elektromagnet. So dalam elektromagnet Topik ini aruhan elektromagnet. So secara ringkas dia adalah kata kunci dia kita gunakan daya daripada daya untuk hasilkan arus elektrik. So itu adalah tunjang atau main point untuk aruhan elektromagnet. Okey, so sebelum saya pergi dengan lebih lanjut, okey, seterangkan dulu apakah definisi uh, aruhan elektromagnet ini. Okey, aruhan elektromagnet ini adalah bermaksud dc yang teraruh pada konduktor. apabila berlaku pemotongan pemotongan flux medan magnet disebabkan gerakan relatif konduktor pada magnetikal. Okay, so itu adalah aruhan elektromagnet. So maksudnya uh, DGE yang teraruh pada konduktor apabila berlaku pemotongan flux medan magnet disebabkan oleh gerakan relatif konduktor pada magnet kekal. Okey, terarui ini maksud dia dia adalah sama maksud dengan terhasil. Tapi untuk fizik kita tidak guna cakap terhasil tapi kita guna dia teraruh. Okey, so mungkin kamu tertanya-tanya apakah itu flux? Okey, flux ini okey untuk senang faham Oke, okay, dalam satu magnet kekal kamu sudah tahu ada kutub utara, ada kutub selatan. Dan dalam magnet kekal ada medan magnet. Oke, okay, medan magnet ini kamu sudah tahu arah dia adalah daripada kutub utara ke kutub selatan. Oke, okay, so flux ini maksudnya adalah garisan-garisan medan magnet atau kumpulan garisan pada medan magnet. So senang faham flux itu banyak garisan medan magnet. So, itu adalah flux. Okay, so untuk senang faham, okay, saya akan kasih tengok kamu satu video untuk menerangkan uh, secara ringkas dia tentang aruhan elektromagnet. Okey, dalam aruhan elektromagnet ini tiada bateri ya. So, aruhan elektromagnet ini kita gunakan daya untuk hasilkan arus elektrik. So, dalam gambar raja ini kamu dapati ada tiga bahan utama untuk menerang dalam dalam menerangkan aruhan elektromagnet. So, first adalah mm, galvanometer Kelvinometer fungsi dia adalah untuk mengesan kehadiran arus elektrik dalam litar dan seterusnya ada mm, magnet kekal dan ada konduktor. Okey, yang disambungkan pada kelvinometer. Okey, so maksudnya di sini dalam macam saya cakap tadi kita gunakan daya untuk hasilkan arus elektrik. Oke, okay, so sekarang ini kita gunakan daya untuk menggerakkan ini konduktor di antara magnet kekal. Dan kamu sudah tahu, magnet kekal ada medan magnet. Oke, okay, so maksudnya ada flux lah. Flux adalah garisan medan magnet. Oke, okay, so bila kita gerakkan ini. kita kenakan daya pada konduktor. Konduktor ini akan bergerak up and down ke atas dan ke bawah. So, bila kita gerakkan konduktor ini ke atas dan ke bawah, konduktor ini akan memotong flux medan magnet. So, bila medan magnet dan medan, medan magnet terpotong, automatically DGE akan teraruh pada konduktor. Dan bila ada DGE, automatically ada arus elektrik yang teraruh. Bila ada arus, jarum galvanometer ini akan terpesong. Okey, kenapa ada ke kiri dan ke kanan? Okey, sekejap lagi saya kasih terang. Okey, so senang faham. Aruan elektromagnet kita guna daya untuk hasilkan arus elektrik. So, dalam kes ini, bila kita kenakan daya pada konduktor, konduktor akan bergerak ke atas dan ke bawah. So, dia bergerak, ada berlaku pemotongan. Bila berlaku pemotongan flux, DGE dan arus elektrik akan teraruh dan menyebabkan jarum galvanometer akan terpesong. Okay, kalau Konduktor ini pegun, tidak bergerak, tidak berlaku pemotongan. Bila tidak berlaku pemotongan, DGI dan arus elektrik tidak teraruh menyebabkan jarum galvanometer tidak akan terpesong. Okey, secara ringkas dia, secara ringkas dia, okey, ada dua situasi di sini untuk menerangkan gambar raja tadi. Satu, situasi 1, situasi 2. Okey, okay, so sekarang ini katakanlah kita kenakan daya uh, pada konduktor ini. Konduktor ini telah disambungkan pada Kelvinometer. Okey, ini G ya. Galvanometer. Okay, so sekarang ini galvanometer dan ada magnet kekal dan ada konduktor dan ini wayar lah. Kasih sambung konduktor uh, dengan galvanometer. Okay, sekarang ini katakanlah kita kenakan daya pada konduktor pada arah bawah. Okay, so bila kita kenakan daya pada konduktor Konduktor ini akan memotong flux medan magnet, magnet, menyebabkan DGI dan arus elektrik akan teraruh. Tapi masalah dia sekarang ni kita tidak tahu arah mana arus elektrik akan teraruh. Okay, so kita akan guna untuk aruhan elektromagnet. Kita akan guna petua tangan petua tangan kananah kanan, kanan Fleming untuk aruhan. Kita guna petua tangan kanan Fleming. Okey, tujuan dia adalah untuk menentukan arah arus elektrik yang teraruh tak guna apa tangan kiri Fleming tangan kanan Fleming untuk menentukan arah arus elektrik yang teraruh pada pada rod konduktor. Okey, so macam ini. So seperti biasa, your thumb finger adalah daya. Your jari telunjuk adalah untuk menentukan arah medan magnet dan jari hantu kamu adalah untuk menentukan arah arus. Okey. So, F, B, C. So, sekarang ini kita sudah tahu. Uh, sekarang ini kita kenakan daya pada arah bawah. Dan arah medan adalah daripada kutub utara ke kutub selatan. So, your jari telunjuk ini adalah ke arah situ. Sebab kutub utara ke kutub selatan. Dan sekarang ini daya adalah ke bawah. Daya yang dikenakan pada konduktor adalah ke bawah. So kita pusing tangan kita ke bawah. Okay. So daya ke bawah, arus elektrik adalah ke sebelah situ dan yo jari hantu adalah menuju ke situ. So kita dapati arus elektrik yang mengalir pada konduktor adalah menjauhi kita. Okay. So kita sudah tahu Para arus retik yang mengalir pada konduktor adalah menjauhi. So, pada litar yang lengkap, pada litar yang lengkap, x ah, arus retik adalah mengalir ke arah situan. So, dia akan mengalir dan melalui galvanometer dan jarum galvanometer akan terpesong ke sebelah kiri. Okey, itu adalah kalau kita ke bawah gerakkan konduktor ke bawah kita kenakan daya konduktor ke arah bawah so kita guna petua tangan kanan fleming untuk menentukan arah arus yang teraruh so dia adalah ke situ okey so F untuk situasi 2 kalau kita kenakan daya pada arah atas F tadi F so situasi 2 adalah katakanlah kita kenakan daya F ke atas. So, kita gunakan daya. So, sekarang ini kita kena tentukan di mana <coughs> pada arah mana arus elektrik yang teraruh akan mengalir pada konduktor. So, seperti biasa untuk motor arah kita guna petua tangan kiri, eh, tangan kanan Fleming, sorry, tangan kanan Fleming. So, sekarang ini konduktor <coughs> akan digerakkan ke atas dan arah medan magnet adalah daripada kutub utara ke kutub selatan. Okay, so atas medan magnet ke situ dan your jari hantu adalah ke sini. So mendekati. Kalau kamu letak mata di sini. So dia mendekati ya. So so kita tahu arah arus pada konduktor adalah macam itu. So pada litar yang pada litar yang lengkap, arus elektrik mengalir dan melalui konduktor dan jarum galvanometer akan ke situ. Okey. So kalau kita gerakkan ini konduktor up and down up dia ke situ. Jarum ah, jarum. So ini konduktor. Okey, so kita gerakkan dia ke atas, dia akan ke situ. So bila ke bawah, so dia akan macam ini. So macam itulah. That's why kalau kamu tengok gambar raja tadi, video yang saya kasih tengok tadi, uh, kamu dapati jarum galvanometer akan ke kiri, kanan dan ke kiri. Okey, so itu yang menerangkan tadi kenapa jarum galvanometer itu ke kiri dan ke kanan. Sebab kalau konduktor ke bawah, arus elektrik mengalir mendekati, eh menjauhi. Kalau ke atas, dia mendekati. So itu sebabnya jarum galvanometer akan terpesong kiri dan kanan. Okey. So daripada situasi ini, bagaimana kita mau menerangkan uh, aruan elektromagnet pada rod konduktor ini? Bagaimana uh, jarum galvanometer ini boleh terpesong? Okey, seperti biasa ada empat maka kedua-dua situasi ini Okey, step one adalah action. Action adalah daripada daya. Okey, so katakanlah kita kenakan konduktor uh, ditolak ke bawah. Ke bawah. Ditolak ke bawah ditolak ke bawah dengan suatu daya okay, action lah. first so bila konduktor ditolak ke bawah dengan satu daya apa yang berlaku pemotongan flux medan magnet oleh konduktor akan berlaku okay, step 3 adalah seterusnya bila ada berlaku pemotongan DGE dan arus elektrik akan Teraruh pada konduktor Okay, so yang keempat adalah jarum galvanometer akan terpesong Okay, so dah empat. Penerangan dia. So, yang first adalah konduktor ditolak ke bawah dengan suatu daya action. So, bila, bila ada gerakan relatif, pemotongan flux metal magnet uh, oleh konduktor akan berlaku. So, bila ada berlaku pemotongan, DGE dan arus elektrik akan teraruh pada konduktor. Dan yang keempat jarum galvanometer akan terpesong. Okey, secara ringkas dia untuk penerangan ini apa yang kamu kena tahu. Okey, kita kena guna petua tangan kanan Fleming untuk menentukan arah arus elektrik yang teraruh pada rod konduktor. Pada rod konduktor. So, bila kita kenakan daya pada konduktor, maksudnya kita tolak ke bawah, pemotongan flux magnet, magnet akan berlaku dan bila ada berlaku pemotongan ingat pemotongan DCI dan arus elektrik akan teraruh dan seterusnya jarum galvanometer akan terpesong okey so terangkan lagi fungsi galvanometer adalah untuk fungsi dia adalah untuk mengesan kehadiran arus elektrik dah litar, okey. maksudnya kalau ada arus kecil pun dia boleh kesan. maksudnya jika ada arus, jarum galvanometer akan terpesong. okey. kita tengok tadi, uh, tadi seterangkan tentang rod conductor So what will happen kalau pada satu solenoid dan kamu tahu solenoid adalah satu uh, gegelung. Okey, sekarang ini dalam solenoid seperti biasa ini adalah magnet kekal. Okey. So kalau kamu tengok di sini magnet kekal ini ada medan magnet. Okey, medan magnet dan garisan-garisan ini adalah dipanggil sebagai flux medan magnet. Okay. So, kalau kamu tengok di sini, what will happen kalau sedekatkan ini magnet kekal mendekati selenoid. Okay. Sekarang ini kalau kamu tengok, okay, ini adalah galvanometer. Lah. Galvanometer. So, kalau kamu tengok, <coughs> Jarum galvanometer akan terpesong ke kiri dan ke kanan. Kalau saya dekatkan dia ke kiri, kalau ke, keluarkan dia dia akan dia akan ke kanan. Okay, maksudnya sekarang ini ada dua situasi. Kalau magnet kekal ini dekat dia ke kiri, kalau dia jauh ia yang penting dia sentiasa bergerak bila bila konduktor ini bergerak maksud dia maksud dia uh, solenoid akan memotong solenoid ini akan memotong uh, flux medan magnet so bila berlaku pemotongan flux medan magnet DGI dan arus elektrik akan teraru pada selenoid. So menyebabkan ada arus elektrik mengalir dalam litar ini dan seterusnya uh, jarum galvanometer akan terpesong dan mentol boleh bernyala. Kenapa mentol boleh bernyala? Sebab ada arus. Okay, what will happen kalau saya kasih stop dia? Okay kita dapati jarum galvanometer tidak akan terpesong. Kenapa dia tidak, tidak terpesong? Sebab tiada arus. Kenapa tiada arus? Sebab tiada pemotongan flux medan magnet. So, senang saja aruhan elektromagnet adalah kita guna daya untuk hasilkan arus elektrik. Okey, So, maksudnya di sini saya kenakan daya pada medan magnet supaya supaya kita kena saya kenakan daya pada magnet kekal itu sebenarnya dia dekat bila dia dekat solenoid akan potong flux magnet, magnet automatically bila ada pemotongan di GE dan arus elektrik akan teraruh dalam solenoid bila ada DGE, ada arus dan arus elektrik ini akan mengalir dalam galvanometer menyebabkan jarum galvanometer terpesong dan seterusnya menyebabkan mm, mentol akan bernyala so itu adalah uh, penerangan ringkas bagaimana kita bagaimana aruan elektromagnet boleh berlaku dalam selenoid okey so fully jelas kamu boleh nampak tadi. Okay, so secara ringkas dia. Okay, sebelum saya pergi dengan lebih lanjut. Okay, kamu kena tahu tentang satu hukum dalam solenoid ni, dalam aruhan elektromagnet ni satu hukum. Okay, hukum itu dipanggil sebagai hukum Lenz. Okay, hukum Lenz ini. Okey, kalau hukum lens bila mau guna, okey bila mau guna, bila mau guna. Okey, hukum lens yang kita mau guna adalah untuk menentukan arah arus listrik yang teraruh dalam selenoid. Kita mau menentukan arah arus listrik yang teraruh dalam selene. Okey. So untuk senang faham, okay. So kita tengok dulu lah apa definisi ini hukum lens. Okay, so hukum lens cakap arah arus elektrik yang teraru sentiasa mengalir pada arah yang menentang. Perubahan flux magnet menghasilkannya. Okay. Okay, kata kunci dia adalah menentang. Lah. Supaya, okay, kalau kamu tidak Uh, tidak faham tentang ini hukum lens so, secara ringkas dia hukum lens adalah kita guna untuk menentukan arah arus letak yang mengalir pada selenoid ok kalau kamu tengok video tadi uh, simulasi tadi kalau kita dekat jarum galvanometer akan terpesong ke sebelah kiri kalau kita jauhkan arah arus aram jarum galvanometer akan terpesong ke kanan so dekat kiri jauh kanan oke okay. So, sekarang ini kita guna hukum lens untuk menentukan arah arus pada solenoid. Okey, daripada kata kunci menentang ini, Oke, okay. so bila situasi 1A, kalau kita dekatkan. Oke, okay, kalau kita dekatkan. Kutub utara mendekati selenoid. Daripada kata kunci tentang itu, selenoid ini kena hasilkan daya tolakana supaya dia mau tentang, supaya dia tidak mau um, magnet kekal ini mau dekat dia. That's why dia tentang. So, kalau dia mau kenakan daya, kalau dia mau tentang, dia kena kena kenakan daya tolakan. So, kalau kamu sudah tahu dalam ciri-ciri magnet kekal, magnet kekal ini kalau kutub dia sama, dia menghasilkan daya tolakan, betul? Okay, that's why kalau dia dekat, selenoid akan perlukan daya tolakan, that's why di sini dia adalah kutub putara ok, kutub putara so, kalau kutub putara maksudnya dia dekat ok, that's why kita menggunakan petua genggaman tangan kanan untuk menentukan arah arus so, kita sudah tahu di sini, kalau dekat di sini adalah kutub putara so, kita guna uh, petua genggaman tangan kanan Okey, so Thumb finger adalah um, arah kutub utara dan kamu punya empat jari ini untuk menentuk itu adalah arah arus, okay arah arus yang mengalir dalam selat, noit, okay so kita sudah tahu kutub utara dan arah arus. So daripada petua genggaman tangan kanan kita tahu arah arus adalah pada arah ini. Okay betul. So kita dapati jarum galvanometer akan terpesong ke sebelah kanan. Okay. So itu se. Okay. So kalau kamu tengok di sini untuk situasi dua. Situasi satu, Magnet kekal adalah dekat. Ah. So dekat dia kena berdasarkan hukum lens, dia tidak mahu itu medan magnet dekat dia. ok, So untuk situasi dua adalah jauh. Sekarang ni um, medan mag magnet kekal menjauhi solenoid. Okey, So kalau dia mau tentang gerakan medan magnet daripada menjauhi dia, dia kena kan daya tarikan. Dia mau tentang supaya dia tidak mau jauhkan, so dia kena kan daya tarikan. Okey. so untuk kena kan daya tarikan selenai di sini perlulah perkutub selatan. Okay, so asal kita tahu kutub kita boleh tahu arah arus elektrik yang teraruh mengalir dalam selenoid. So, berdasarkan petua genggaman tangan kanan. Okay. So, sini kutub selatan. Obviously, sini kutub utara. So, berdasarkan petua genggaman tangan kanan. Your thumb finger ditujukan ke kutub utara. Dan kamu punya empat jari ini menunjukkan arah arus. So dia adalah macam itu kan. Okay. So dia pergi situ. Betul. Okay. So arah arus adalah ke sini. Okay. So dia akan terpesong ke sebelah. Kiri, oke. Okay. So, untuk senang faham, kalau dekat kutub sama kutub sama, oke. Okay, kutub sama ingat, kutub sama. Kalau dia jauh, kutub berbeza. So, maksudnya kalau kita non-stop gerakan ini kita kenakan daya pada magnet kekal non-stop so dia akan macam ini ini, ada, ini adalah jarum galvanometer kalau tidak gerakan dia pegun maksudnya magnet kekal ini pegun jarum galvanometer tidak akan terpesong so bila kita dekat dia akan pergi Dia terpesong ke sebelah kanan sebab ada pemotongan flux. Bila ada pemotongan flux, T.G.I akan teraruh. Seterusnya arus elektrik pun turut ter teraruh, menyebabkan ada arus elektrik mengalir dalam solenoid dan seterusnya jarum galvanometer akan terpesong ke sebelah kanan semasa so, ini macam ni. Dekat, jauh, dekat, jauh, dekat, jauh, dekat, jauh. Kalau stop jarum galvanic itu tidak akan terpesong. Okay, so itu adalah secara ringkasnya. Okay, bagaimana kita mau menerangkan empat marka? Seperti biasa, first adalah action. Okay, medan magnet, magnet kekal sorry ya, magnet kekal. Okay empat marka. Apabila magnet kekal ditolak, mendekati selenoid dengan satu daya. Oh ya. Okey, penerangan satu magnet kekal ditolak mendekati solenoid dengan satu daya. Okey. So bila ada daya pemotongan flux Sorry. Pemotongan flux medan magnet oleh selenoid berlaku so yang ketiga apa DGE dan arus elektrik teraruh pada selenoid So yang keempat, bila ada DGE dan ada arus mengalir pada solenoid, jarum galvanometer akan terpesong. Okey, habis. Secara ringkas dia, hari ini kita sudah belajar tentang aruhan elektromagnet dalam satu rod dan pada solenoid. Kalau untuk rod, macam mana kita mau tentukan arah arus, kita guna petua tangan kanan Fleming. Okey. Dan kata kunci untuk ingat bila ada berlaku pemotongan flux, ada DGE dan arus elektrik akan teraruh. Menyebabkan jarum galvanometer akan terpesong. Okey, dalam solenoid, dia line Okey, kita guna hukum lens untuk menentukan arah arus yang mengalir dalam solenoid. So untuk senang ingat, dekat kutub sama, jauh kutub berbeza. So seterusnya asal kita tahu arah kutub, kita menggunakan petua genggaman tangan kanan untuk menentukan arah arus elektrik yang mengalir dalam solenoid. Okay, so itu saja untuk hari ini. Uh, hopefully semua orang uh, jaga diri dan stay at home. Have a good day.